Lai. Magic bag. Mak lo. Aduh, bentar kok. Ben, yo, what up guys? Hari tu kita berjigi-jigi, okay? Kita geli-geli sikit. Tok kita di spot Marina. Kini pukul 1:30 dah. Jom kita tengok spot dia lo. Check it out, bro. Jigi-jigi, bro. So, dah lambat sikit sampai dek. Air dah mula surut dah bro. Itu awal sikit pergi pantai nak. Boleh buat cari-cari rezeki. Guna Mino pun simo. Guna SP pun simo. Kita tukar tempat je. Let's go. Hari tu aku buat dua set UL. The first one is Limax bro. Limax Micro Game. So 26 pound calibrated XZ 10 pound leader suffix 8 pound engine-nya Awashima 800. Okay, the next one to set to one set lah rodnya dah kacak sikit rodnya Citus Attack bro, ultra light game as you can see here. Citus Attack Ultra Light Game. Line-nya 3-8 pound. Engine Devil Craft Citus Attack 2. Pecah. 800. And tingginya 6 kaki 3 bro. And tok popper kita tok ialah Sotelo Mino 7 clamp. Okay, kita cubalah. Ya Tuhan. Nya aku overcast. Nya banyak sampah aja. Tak apa aku tahu tu. Apa. So guys, ingat guys. Boh buang sampah rata-rata ya kau. Aduh, sedih sih pancing jom tu. Sampah lagi. Down the way ke spot ketiga. Mau cari haruan tu. We are somewhere at Bekenu and we just baru jumpa macam pond di tepi jalan. Spot kacak sikit kali tu. Memang setahun tu lah. Cuba. Tapi dia luas. Weather cool semua. Banyak samai-samai. Agak dangerous sikit. Tapi kita rembo hari tu. So, kita di spot ketiga kini. Guys, sekidal kacak guys. Tempat tu lapang. Ada action-action sikit tu tengok. Mau cari tempat casting je tu. Aku rasa Sia cun kali Sia. Jom kita tengok. Tok lah nya. Spot tersembunyi tek rahsia tek. Kacak sih. So itu pemenangan spot tu kita guna Froggy lah. Boy tape bubble dengan micro Froggy. Okay, tonton Mac and tonton aku. Let's go. Okay, Kelvin is ambil spot ya. Aku spot sebelah ya. Tak perlu berhentak dalam sini. Oh. Aku. And. Dah lompat dah. Nya pun tempat tu agak dalam lah. Mau berlentas ya. So kaki terpaksa basah. Tapi you know, you gotta do what you gotta do.
je. Empat tiga. Cuma lu ke dikam bro. Suk me. Sao gì nữa. Yo. Yeah, baby. Ya, boh, aku rasa pasai. Aku dapat. Ya ya, haruan doh. Doh betul getar doh tangan. Kita ugang ya. Yeah. Eh. Release, release, buka buka buka. Ya tuanku. Yeah, nubus eh. Nubus oh. Oh ya, yes, saya. Yes, good size, haruan. Yeah, taknya haruan. Mac dapat. Nya deep shot. Yeah. Okay. Okay guys, itu adalah ikan pertama aku dapat seumur hidup. And I'm really proud, I'm gonna name him Mr. Alex. Itu Alex, kita lepasnya lah. Cash and release. Kasihan R. So, good job, Mac. Thanks, aku brother. Mbaknya pergi first class kita tempat tu, dek. Tok, tempat baru kemerang, dek. And ya dapat dah, first haluannya. Alright. Dapat. Eh, dah blok dah apa? Tak leh, aku lepaskan kau, aku lepaskan kau. Jom, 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 jom. Tok gigi kan ada tajam sikit ah. Nampaknya kita perlu guna player sikit tok. Tok kau dah ambak semua barang kau, Mbak. Cuci tangan lo. Saya kisah. Aduh, aduh, aduh. Ya. Jom kita lepaskannya.
Okay, Lex. Good fight. See you next time, Alex. Bye. Alright, good job, bro. Yeah. Ya, jap untuk hari tok dek. Kita mampu naikkan sequoia Mac dek. Yeah. Yes. Dapat first lesson haruannya. Yep, yep. Thanks. Kalau dekat spot tersembunyi, next time kita pergi situ lagi. Kita cari lesson lain lagi next time. Okay. Yes, see you guys. That's all for today. See you guys next week or score, next episode. Score hari tok satu haruan. Satu haruan ya. Okay. Okay, bye. See you next guys. Bye.